Samar, I am asking you some spellings. Are you ready? Yes. Okay. Cat. Cat. Rat. Bat. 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 Rat. Rat. Hat. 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 Mad. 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 Pat. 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 Vat. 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 Tat. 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 Fat. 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 Man. M-A-N. Man. Pan. P-N. Pan. Ran. I'm ran. Han. S-H-A-N. Han. Van. V-N. Van. Jam. J-J-A-M. Jam. Pot. P-O-T. Pot. Cot. C-O-T. Cot. Rot. R-O-T. Rot. Not. Not. Cat. Not. Not. N-N. N or naughty not. Got. G-O-T. Got. Hot. S-O-T. Hot. Pot. P-O-T. Pot. Rod. R-O-T. Rod. Cod. G-O-T. Cod. Fog. S-O-T. Fog. Hog. S-O-T. Hog. Log. S-O-T. Log. Boy. D-O-A. Boy. Toy. T-O-A. Toy. Joy. D-O-A. Joy. Enjoy. Box. B-O-X. Box. Fox. F-O-X. Fox. Sun. S-U-N. Sun. Bun. B-U-N. Bun. Run. R-U-N. Run. Nun. N-U-N. Nun. Fun. F-U-N. Fun. Gun. G-U-N. Gun. Net. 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 Get. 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 Hen. H-E-N. Hen. Men. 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 Ten. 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 Apple. A-double-P-L-E. Apple. Ball. B-double-L. Ball. Cat. C-A-T. Cat. Dog. D-O-G. Dog. Egg. E-G. Egg. Fox. F-O-X. Fox. Gun. G-U-N. Gun. Hen. S-U-N. Hen. Jug. G-O-G. Jug. Key. Mug. Mug. M-U-G. Mug. Rug. R-U-G. Rug. Dug. D-O-G. Dug. Bug. B-O-G. Bug. Bun. B-U-N. Bun. Run. R-U-N. Run, right? R-U-N. Run. Bib. B-I-B. Bib. Nib. N-I-B. Nib. Tin. T-I-N-G. Tin. Pin. T-I-N-G. Pin. Lead. L-I-D. Lead. Seed. C-I-C. Seed. Heed.